Ya, hari ni kita nak buat unbox Mini GT LB Works Nissan GTR warna matte white. Okey, yang ini saya baru dapat, baru belilah. Saya dah pre-order daripada tahun lepas kalau tak salah saya. Anda boleh dapatkan di kedai mainan berhampiran anda atau di link yang saya berikan di bawah ni. Nanti awak tengoklah kat bawah kalau ada. Okey. Jom kita tengok dia punya details kotak lah. Okey, ni depan dia dah tunjuk kereta Liberty Walk ni R35. Yang ni versi yang ada ni lah spoiler. Okey. Nombor 9 ni. Tunjuk dia warning kereta ni main China lah. Tapi dia brand Mini GT. Brand scale kecil daripada apa nama company ni, lupa pula tiba-tiba. TSM model. Okey. Jom kita buka. Kita perlukan pisau. Pisau, tapi hati-hati sikitlah sebab tajam kan. Kita buka semua corner dia. Okey, ni saya pre-order lah. Tak tahulah harga retail berapa. Kalau harga pre-order dalam RM40 saja. RM40 sahaja. Murahlah untuk model yang detail macam ni. Okey, nak kita tengok dia punya isi macam mana ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cun. Dia punya packaging nice. Spoiler ni kita kena hati-hati sikit lah. Plastik. Okay. Kita tutup kereta dia. Detail stiker semua ada. Stiker sponsor. Okay, bawah dia biasa je lah. Cantik. Tak, dia punya axle boleh turn macam real car lah konon. Okey. Okey. Itu saja untuk unboxing kali ni. Kita akan jumpa di waktu lain kali lah. Okey, ciao. Thank you.